ใช่เลยไอ้น้องพี่เลยเชนกูแฟนเลยอยากไปพิวเซนอ่ะกูตะเกยใจตาบ่เนาะกูไอ้หลูกว่ากูกูอาปีเนี่ยตัวเนี้ยไปชูเซนอ่ะอาจารย์บอกแล้วไอ้หลูป่วยเนี่ยมาส่วนไอ้หลูบ่เนาะกูยังบ่รู้ไปมาฉิดตากูโมโลฉิดเนี่ยหลูမျိုးเว้ยไอ้หลูชูเซนอ่ะบ่อาจารย์ ใช่รู้มาเลสเวลไล่ดอเลสเวลนู้นเสร็จดาเลสเวลอะไรพี่เบ้ตัวเราปกป้องพลายดาพี่เบ้จะน่าสนใจหรือเปล่าเชียร์เราไม่เชื่อหรอกเนาะเพราะว่าตัวเราเชื่อเนื้อปัญญาเชียร์เดียวกับตัวเราดีอันนี้ก็ตัวเราเชื่อมาเพราะตัวเราดีวันต่ออายาเนี่ยนู้นเสร็จเลยว่าเชื่อเนี่ยคือลีมาตัวเราช่วยจัดดีลูกมีตัวเราบุ๋มเลยช่วยเนรีมาจ้าเราที่เราดีลูกมีอายาเดี๋ยวมาเป็นแม่แข่งพี่เราไปเลยว่าตัวเราเชื่อเนื้อปัญญาเชียร์เราเชื่อไอ้อุตส
di life ka aku cello yui ta sura ka jole. Alam mo kuwa apo na unaw chaya la so na aku kana kuwa la so tapi ane sura atam chaya. Chamin may he may be bona. Alam so niya ale akong lo di aku rio ni ma rio akong lo ni life yo sura jale yo ba beso le deke o piti pi ba. Che alam yo ro macabu tong na yo le di prita macabu. Pada gua jalan gua, alu mida azul lupa terbawa tahu, nampi da azul lupa terbawa tahu. Terus ni nene, alu win ni atas sana. Since win nama bawa, nampi dah nene ni zoom asyik ni, amu masuk ada cai de. Alu terus ni nene ni zoom ni cai tua lepo, nampi alu so, cai so tu mian boleh entro mian macam cai alu ni kapo. Mida azul lupa mian, tengah ini lupa mian. Terus nanti ni terus ni bawa alu tu tu so ada. Tiaw deh so biro sen tua atas sana. Sekali balik dia so ada alu mian cai cai de lusur kaca. Alu mian nene bawa, nampi dah nene ni zoom ni awal betul tau so biro dapat. Alu so terus awa awa masuk awa tilai sen lagi dapat. Apa je ni awak no, amianya mana ini naik semua mahu mana ini, ah terus ni ni semua tu apa dia lo, amianya amianya aje mahu dia lo cuci dia lo suruh jana, ni ni lima suruh jana amianya lo senso biar dah boh, cecah cecah je, mana biar dia yang cuma mahu cecah dia, kong long cecah. Cepat lah, belum pernah. Cepat ni, pihwan ni dah luti apa kau? Betul, betul. Hello, kau balik berjila jila. Hello, cepat sing ni berjila. Mita ni berjila kerja. Betul, betul. So, kau lama cepat. Hello, pemilu kau yau cepat. Cepat ni, orang umah bawa kau di bawa umah level kau. Mian ni mian usah jadi. Cepu, nubinya tamat dia orang ini soalnya. Perita kau, tamat belu jam apa? No, kau ni orang ah, umian doa belu tamat lumia apa? Di di level aja perita kau, umah umah beli belu apa? Tu tu ada tu dia malah. Oh, cepu, tercium solusi ni. Di perita api musim ada cendera buka pau dah. Oh, dulu ni ayah nara umah pau dah sura kaja. Cepu, umah bawa umian navy, umian musuh kau ni orang komen belu mian apa? No, di perita kau dah belum pernah le. Cina sok biasa tu awak, na, alam yo, alam biasa ni awak, aku alam yo, dekat mana ramu dua biasa buka. Oh, alam bu, belum pernah le. Tu, aman cina cina awak, na, perihat ramai macam awal ni. Ah, cina tu, malas soal lagi dah, malas soal nak usah dah, malas soal apa pun, tu lu pakai umpan lagi dah apa pun. Jangan asing ni lulus je, macam yang bawa. Nampak so, terus cerita ni punya asing dia aku terus ada ni ke tu dia cing mabah terus ada wanita ayah ni nak sedar lulus cina. Rekai jangan ah, alu suai dulu, alu mewah semua. Eh, alu terus la suai lagi semua. Cina alau dah tu shine ni, lalu dia malah hulu tuat tempat lalu menjauh terus. Terkhas lima tu ya, cuaca di lalu mewah tu ya, malu cuaca neri macam apa. Alu mewah so, ada yang cek biar api dia so. Oh, di dalam jadi lulus mian ada mabih mana kan biar api dia so. Terus cerita ni punya asing. Alau cina, ay usaha nak benda biar terkhas mah, boleh paham le. Saya nak usaha mabih bukan. Kau alu mewah so, cair de. Kau di live kau biasa dah. Oh, di lalu berita kau api dia, berita kau cerita. Kau di ni ada ni cerita so, macam apa PDP apa. Alu mewah cuma apa. Beri mah alu mewah kesan. Nak usaha mabih bukan. Terus mune dia so, nama nak usaha mabih bukan. Cair ya, alu mewah. Michelle, lama masih, saya masih soyeng, lama masih soyeng. Aman apa mana? Cuma memang ada alu bapa, dili, niyau de solution. Alu, siapa api ya? Alu, kaca cuci, hey, alu mewah pihat doa. Dulu, yang ni alu mewah pihat doa. Macam, alu mewah pihat esai mas solution. Pemain ni esok nama, ah, kau pihat dulu ya, bono. Ah, di live ni orang ni dah dah, bono. Dulu mewah, dulu dia juga, umah mewah tu media juga, mewah tu media aku cepu, bono. Dulu dia aku cepu alu, ada kerja sama, bono. Dulu mewah. Terus ni lepas mama saya, dulu mewah apa ibu suami dulu heuli, malu so cie ayah usah dekai tempat tar, cie terkhas mau saya nak cium cium, ada apa tapi cie ada malu, cie terusnya so bi solution, perit ni ni zon ni apa, tu apa suram ni ada lumiu. Kau mah boleh orang cian ni apa no, mana biar mesu solution no, cie ali ini apa solution, kau fan ni apa biusen lah, kau dekai cai dah apa no, kau alu gua. Kau kau apa ini tu dia apa suje na, aja malu alu boleh dia masuk alu bawa na, aku yang perlu bawa cipta, kau malu cipta ni alu mewah alu suje na, aja malu, ha,
she bar, a little tree mud or general society, and it da, she, and it da, did you do bear bona, the means you malat, the means you lose in Bolomio, Bolomio, then down by Bolomio, Bolomio, Almosa, she, bona, and the two reality. I'm a quarter little chitted to Belusina. Go chitted to, go chitted to, Lumi Belusina. A chit the moja, Lumi Soli. Luji, Madame Pacelli, or Kuale, or a pim machine a cajarabo, no, go a pim me, Jews, when, come me by Luma, a pim me, Yakuma, Yellow Muri, Rebono, the Indonibe, hello, what, Sakapio Vedebo, a man, I'm your mess when, or โอ้เจ้าถ้าถ้าตึกไม่ทาบ่เนาะถ้าตึกไม่ทาก็บ่รู้เลยสอเช่โอมิครอนဖြစ်သွားလေโอมิครอนဖြစ်တဲ့အချိန်မှာတင်းမလို့ဖြစ်သွားတင်းမလို့ဖြစ်တဲ့အချိန်မှာမတွေးလာတော့အတင်းခုနကဘာလဲမပါဘူးပေါ့เนาะဘာလဲမပါဘူးအဲ့တော့ခုနကမှရောက်နေသူတွေကိုမြေတာပေးမယ်ပေါ့เนาะအခုပြောပြရှိရှိမဲအာငါးဘာကြီးဆိုတဲ့ဟာမျိုးကြီးပေါ့เนาะအဲ့လိုလျှောက်ပြီးတော့တွေးနေတဲ့ဆိုင်ပေါ့အဒီပြုတ်အောင်နေအောင်တ